No, no, no. Selamat di tempat yang baru. Nah. Oke, Pak kepala satu. Dah boleh ke Abang Din? Dan video. Rumah kalau kau yang tadi. Di video tu. Pak tamat mana? Ya. Ha? Ya, boleh le. Mana? Nak kamu lagi ya? Ka, ka, ka. Boleh. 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 Bộ kể lắng liệu của đen tự. Ka. Bơ bơ agak je je rumah bu. Ni tu bu 1 2 3. 1 2 3. Selamat di tempat yang baru teman. Dah. Kah dah lemah le. Tegan Pak Tamirah nyan. Pak tengah tegan.